Saya sembahyang fardu asar. Saya baca surah Fatihah. Siapa siratul mustaqim, saya pergi baca wirid dah pula. Adakah solat saya batal atau ulang semula bacaan Fatihah? Jawabnya kena ulang semula Fatihah. Nampak? Dia tengah baca Fatihah. Maliki yaumiddin. Patutnya ia kena budu. Siapa maliki yaumiddin? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Jadi benda lain yang dibaca anyuk-anyuk. Nah, ha, duk teringat ke Waisang. Nah, ha, jawabnya putu walak. Putu walak kena baca semula Fatihah daripada bismillah. Dah. Ha. Berapa orang yang berdakwah secara sulit bersama Nabi? Ha. Jawabnya bila itu berlaku? Nampak? Sebab dia ada berlaku perubahan. Mula-mula memang Nabi seoranglah. Kemudian Nabi dengan Siti dengan Sayyidina Abu Bakar. Nah, kemudian kehormat. Tapi masih dalam rumah, masih buat dakwah dalam rumah. Apa benda ni? Rumah Zaid bin Abi Arqam. Tak? Lebih kurang 9 orang. Setengah riwayat 7 orang saja. Dah? Duduk situ. Buat usrah dalam tu. Baca Quran. Tak? Ajar Tauhid. Kalau masa tu, undertaker mari ya. Faham? Dalam rumah Zaid bin Abi Arqam, dadah mari kapung kata itu. Nak, ketua habis ni, nusuk alik itu. Saya nak umur lagi. Masa tu dah Islam lagi. Pedang selerik tengah pedang. Bukan pedang plastik pun. Pedang saya nak umur. Nak, tanya Muhammad, Muhammad ada Muhammad, Muhammad ada Muhammad. Nak, nak bunuh Nabi. Masa tu lah. Habis ni sahabat dah, 7 orang. Nabi seorang yang doktor. Nah, dakwah nusu, waklah umur. Masuk dari nak umur, tengok nak bunuh Nabi, jumpa adik dia. Oh, adik ada juga rupanya. Adik ikut Muhammad juga, sesak dah ni. Nak, nyelepah adik dia, tubik darah kembu. Undertaker. Nampak? Tangan main. Tattoo benar ni. Situ Sina Umar masuk Islam. Nampak? Mari nak bunuh orang, ia masuk Islam. Nak?